Untuk makeup base local brand, kat sini ada serum, ada moisturizer, ada primer dan ada sunscreen. Oh, serum. Ha. Serum dari CPG. Apply dulu serum sampai dia meresap ke dalam kulit. Moisturizer CPG ni. Lebihkan kawasan yang hampa rasa nak crack tu. Pakai sunscreen dari CPG. Dia lockkan kita punya makeup, menutup pori supaya tidak tersumbat dengan foundation primer dari CPG. Kita pakai primer untuk skin kita. Ini corrector Rose Tiara. Untuk correctkan kita punya problem skin ni. Yang ni green corrector untuk jeragat, redness. Okay, apply je macam ni. Untuk dark circle, untuk kawasan hitam dekat bawah mata. Okay, so ini letak kawasan parut ni. Macam tu. Corrector. Corrector adalah untuk menutup warna-warna celah. Yang ni kot medium. Okay, dia full cover. Dab. Okay. Boleh nak dab pun boleh. Okay, ikutlah. Nampak dah hitam-hitam bawah mata. Tutup dulu sebelah sini. Pakai concealer CPG. Punya cover we dengan concealer CPG ni. CPG foundation yang ni kot dia biar. Okay. Okay, kat sini apa buka je macam tu. Okay, picit je kat muka. Dia ni cayang je tapi memang padu. Coverkan fully kawasan tadi. Rose Tiara contour. So ni shading tanam dari Rose Tiara. So Kak Nisa akan ambil. Ini kita nak bagi nampak shape muka kita lah. Nak bagi ada pipi, nak bagi nampak runcing. Sini nak bagi tutup double chin sikit. Macam tu. Lepas tu ambil lagi. Apply dekat bawah ni. Ini function dia, kita nak kecilkan dahi. Kita letak shading kat sini. Kalau dahi yang penjengol macam ikan lohan tu, letak je shading macam ni. Shading dari Rose Tiara. Letak macam tu. Okay, jangan macam tu. Jangan macam tu. Itu adalah blend. Jangan macam tu. Okay. Dab, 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 turun. So, ni Kitty Blush dari Wami. Okay, so kita buka. And then, ini Kitty Rose. Ni ada Kitty. Tarik je keluar. Guna je sponge ni. Letak macam ni. Okay, dia punya sponge pun boleh. Ni translucent powder. Ya Allah. Kesan bawah mata, kita kena tengok atas macam tu. Lepas tu, okay, terus setkan. Okay, kan terus tinggal kesan setting tu. Nampak dah garisan tu? Nampak dah? Okay, so garisan tu kita dipping dulu dengan beauty blender. Apply. Apply, apply, apply. Powder yang ni translucent sih. Kawasan tu basah lagi. Ni basah dengan foundation. Okay. Kering semua kawasan muka kita. Putih pilah sah. Dia jadi macam melekat kan kat situ. Sebab satu, span ni dia memang basah. Jangan risau. Janji dia kering semua. Lepas tu ambil brush. Untuk powder. Apa nampak dok? Dengan sini, sini tadi pun melekat dekat sini kan? Okay, so now tak melekat. Okay, so nice, clean and clear. Contour dari CPG. Ini adalah contour. Kat sini adalah highlight. So, dua-dua boleh guna. Tak kat sini, hampa just layangkan saja. Jangan ambil banyak color. Just sikit-sikit je. Sebab contour CPG ni sangat-sangat padu color dia. So, yang ni letak dekat dahi. Ambil shading. Kita letak dekat hidung. Dab juga. Jangan tarik macam tu. Dia sebab kita tarik. Kita macam blend kan. Macam kita blend nak shadow. Tak boleh. Sebab kat sini kita ada batang hidung. Kat sini ada batang hidung. Kat sini. So bila kena batang hidung tu, kita blend. Dia akan jadi bekas hitam dekat situ. Rasa dari CPG. CPG. Yang ni kot sweet. Step yang senang je. Tapi blusher dari CPG yang ni kot sweet. Kita letak macam tu. Jangan kuat ya. Jangan letak kuat. Brush tu just atas layang je, atas kulit. Pakai blusher dekat hidung. Bagi nampak sweet-sweet. Fresh, sweet-sweet. Inti Ultimate Brow Gel. So, ini adalah eyebrow Nisa. Kalau kening macam Nisa.
depan ke tengah macam ni. Okey, buat bingkai bawah dulu. Okey, lepas tu kat bahagian atas kening. Hampa nampak tak kat sini bulu lebihan kening kat sini? Nampak tak? Haa, kat sini puncak. Okey, Nisa tak mau ikut puncak. Nanti tinggi sangat kening ai. Okey, kita nak bagi nampak sweet-sweet je. Okey, so now turunkan macam tu. Haa, turunkan macam tu. Cantumkan dengan yang hujung. Okey. Eyebrow ni waterproof. Kalau hampa set betul-betul, dia takkan luntok. Okey. Dia kalau pakai sikit-sikit pun dia takkan luntok sebab dia cepat kering. Satu lagi kalau pakai banyak tu dia lambat kering. Hampa kenalah settingkan dengan powder balik kat atas. Okey, macam saya duk letak loose powder tu. Macam tu. Okey, kat bahagian depan ni tolak je naik atas macam tu. Okey, ni si PG concealer. Okey, ambil je concealer. Kening. Buat slow-slow. Kita dah apply concealer macam tu. Cara apply kat Nisa macam ni. Concealer ni hanya menutup celah sahaja. Dia tidak menutup bulu. Macam tu. Conceal saja ni. Tapi dia nampak bulu, nampak? Bulu still nampak. Dia takkan hilang. Bulu tu takkan hilang kecuali kita cukur ataupun kita buat teknik gam kening. So, yang ni kita dab je. Kalau kita tak dab macam ni, nanti dia lekat bekas, lekat bergarih, bekas concealer. Jom beauty blender, dab bagi smooth kan. Kejap. Okay, so now kita pakai powder ni. Kita letak je semua. Bagi set kan semua. Concealer kering, eyebrow pun set dekat situ. Tak, sebab Kak Nisa pakai banyak. Kalau Kak Nisa lukis sikit, so tak payah set macam ni pun tak apa kan ni. Untuk eyebrow Kak Nisa. Buangkan sisa-sisa tadi balik. Nak set boleh, tak nak set pun boleh. CPG ni bagus sangat. Dia waterproof. Okay, so dia waterproof eyeshadow. Okay, letak. Letak. Ambil jari. Tenyeh je. Oh, ini boleh dijadikan base eyeshadow. Oh, yang ni hampa boleh nak buat Arabic boleh. Nak buat Bollywood boleh. Half cut crease atau full cut crease. Sama je. Okay. Dia teknik yang sama. Cuma lebih kepada accessory. Okay, ni pencil brush. Yang bulat ni pencil brush orang panggil. Okay, letak kat bahagian hujung mata. Naik kat atas macam tu. Okay. Letak eyeshadow tu, tolak naik kat atas macam tu. Sila CPG yang ikut light. Okay. Kita buat kat crease kat sini. Letak. Letak dulu. Lepas tu tengok atas. Tengok dia melekat kan. Ke yang melekat ni. Ataupun nak buat besar sikit dari yang melekat pun boleh. Okay. Apply. Apply and apply. So kat belakang. Macam tu. Lepas tu warnakan kat bahagian dalam. Yang petarik blendkan macam tu. Beauty blender dab. Okay, swatch shadow color gelap ni pun. Okay. Okay, letak kat sini. Kita nak bagi nampak jelas kat crease tu dan kemas. Ambil color ni. Okey, hampa tolak dengan pencil brush masuk ke dalam. Ini kita cutkan dia. Tak highlight CPG. Okey. Lepas tu, hampa nak letak glitter ke apakah boleh je. Pieces glitter. Press glitter anti. Tekan, tarik. Okey, baru dah lekat. Kalau sayang dab macam tu memang tak lekat, nampak beza tak? Nanti dia akan fall in, dia akan tumpah. Okey, pakai press glitter ni kita kena tekan tarik macam tu, bukan dab saja, bukan macam tu. Bukan macam tu. Okey. Dia kena macam ni, dia kena macam ni. Dia kena macam ni. Dia bukan macam tu. Macam tu tak lekat. Okey. Okay, tarik, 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 tarik. Press glitter kat Nisa. Kat Nisa punya press glitter cara pakai macam ni. Tak, tarik, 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 tarik. Tak perlu pakai gam. Okay. Sebab kat dalam ni dah ada gam. Terkeluar kawasan yang terkeluar dari garisan tu bagi dia tanggal. Lah. Okay.
Kalau biar tak buat macam ni, nanti comot lah. Tak nampak lah kat Chris tu cantik. Okay, dapkan dekat atas glitter yang hujung. Taklah nampak glitter tu melekat setumpuk dekat atas eyeshadow. Okay, lepas tu ambil blending brush dan blend. Celak hitam dari CPG. Dah. Nampak tak ni saya lukis eyeliner? Kita kena tengok bawah. Cermin biar duduk bawah. Okay, nampak. Yang saya letak macam tu. Okay, lepas tu tarik. Ini kalau kata hampa nak buat wing. Okay. Nampak tak? Buka sini warnakan. Warnakan. Nampak? Hampa duduk mana? Perlis eh? Okay, sini warnakan. So, ni lashes on Nanakish. Ini kot serabut weh. Tweezer pun dari Nanakish. Yang ni untuk pegangkan lashes tu. So, yang ni lashes on Nanakish. Okay, ni glue lashes on Nanakish. Cermin ni kena duduk bawah macam tu. Mata baru duduk tengok bawah. Lepas tu baru letak lashes. Amboi bulu mata dia. Okay, letak tengok atas nak. Nanakish Brown X Belas. Okay. Nampak? Contact lens on Nanakish. Macam tu. Set. Ambil cotton bud. Kalau nak buat take mata ke. Nampak? Ambil cotton bud. Tarik je buang. Okay. Shadow jambu. Okay, yang ni kod Ashbert. Okay, letak kat bawah ni sampai tengah. Yang ni mascara dari CPG. Okay, nombor 2 yang atas mata. Letak je macam tu. Bawah mata pula. Tengok atas, dia letak kat nampak apa mascara tu melekat. Okay. Ni fiber mascara dari CPG. Nampak? Okay, so letak. Jangan tunggu sampai dia kering. Mascara tadi masih still basah baru letak. Okay, jangan letak masa tak ada mascara. So, kita letak dulu mascara bagi basah. Baru letak fiber ni. Okay, lip matte dari CPG. Yang ni Putri Sari lip matte. Yang ni kod 05. Okay. So, apply je. Benda bibi dia. Haa, dia kata. Okay, letak. Okay. Untuk bagi nampak fully bibir. Fully ni kecil lagi tau. Kat ni saya suka besarkan lagi. Okay, tengok. Hai. Okay. Thank you Alin. Hai Nia. Hai. Thank you. Tak. Ini just tutorial je. Dia orang minta request. Okay. Tak ada pergi mana pun. Okay, untuk fully bibir, kita kena lukis. Kalau dekat sini, bibir kita macam sedih sikit. Dekat sini, bibir kita selalu turun masuk ke dalam kan? So, kita besarkan bibir macam tu. Okay, kat bawah stay kecil lagi. Okay. Lip matte CPG. Ah,
macam tu. Baru dia nampak, wow, baru nampak seksi. Gitu. Okay, Kak Nisa suka turun resapkan kat bahagian tepi je. Kat bahagian ni sama je dengan bibir asai kat tengah ni. Kat tepi ni je Kak Nisa suka besarkan sikit dari asai. Lagu tu. Okay. Lepas tu konsilkan dah. Okay. Sakna, hak nak tanya soalan tu. Okay. Ha, gitu. Seksi tak mulut air.